Keputusan perlawanan bola sepak pilihan Malaysia. Jaringan hat-trick pemain import Cece Herman Kipre memastikan Terengganu FC mencetak kemenangan selesa 3-1 ke atas Negeri Sembilan pada aksi ketiga kumpulan A di Stadium Sultan Nasiruddin Shah Kuala Terengganu malam tadi. Kejayaan ini membolehkan skuad bimbingan Muhammad Nafuzi Muhammad Zain mengekalkan rekod tanpa kalah sekaligus mengungguli saingan kumpulan A dengan 9 mata. Aksi kumpulan C pula menyaksikan Perak gagal memanfaatkan peluang bermain di laman sendiri apabila Seri 1-1 bertemu Pulau Pinang. Gol pembukaan dijaringkan oleh Ronaldo Henrique Silva pada minit ke-11. Pulau Pinang menyamakan kedudukan musi Arsenal Casagrande. Melaka merampas kedudukan teratas kumpulan D daripada pencabar terdekat Selangor selepas mencatat kemenangan bergaya 3-1 ke atas Felda United di Stadium Tun Abdul Razak Jengka. Melaka kini mengumpul 6 mata selepas mengharungi 3 perlawanan. Selangor yang kurang 1 perlawanan mengutip 4 mata kini di kedudukan kedua. Di Stadium Likas, Pahang turut meraih kemenangan selepas menewaskan tuan rumah Sabah 2-1.